Alright, hello dan selamat petang. Thank you again for joining our webinar hari ini. Saya Nabil Fikri, an application engineer from Acad Systems. So, topik webinar pada hari ini adalah AutoCAD Tips and Tricks Module 1. So, kami akan buat a few tips and tricks for webinar. So, kami akan buat a few series for this topic. So, akan ada module 2, 3 and so on lah. So, untuk ini saya just nak share a few tricks dan komen yang you boleh pakai untuk menjimatkan dan memudahkan you punya kerja lah dekat dalam AutoCAD. Okay, just for your information, okay, dekat you punya Zoom bawah ni ada emoji yang you boleh tekan untuk thumbs up. So kalau you rasa kalau you rasa information ni berguna untuk you, boleh just tekan thumbs up lah. Okay, so before saya proceed to our AutoCAD system, before saya proceed untuk our AutoCAD, so saya nak share sedikit tentang our website, which is acadsystem.com. Okay, so kalau you nak visit kami, you boleh just pergi dekat mana-mana browser, dekat atas toolbar kat atas ni, address bar, just type in acadsystem.com, acadssystems.com. So you akan masuk dekat kami punya website lah sini. So this one will be our homepage. Okay, so if you scroll down ke bawah ni, actually you boleh dapat, you boleh tengok lah a few information seperti latest promotion, juga news daripada kami atau daripada Autodesk. Okay, so one of the news yang saya nak share adalah okay, another thing is you boleh pergi juga dekat atas ni ada promotion and news. Okay, one of the things yang saya nak share adalah COVID-19 Free Extended Access Program. So, Autodesk ada keluarkan COVID-19 Free Extended Access Program ni, maksudnya you boleh download mana-mana program free, which is which one will be the Autodesk Cloud software lah. Contohnya seperti BIM 360, Fusion 360, AutoCAD Web and Mobile and so on lah. So this one you boleh guna free sampai 30 Jun. So sebelum ni dia Autodesk ada buat sampai Mei. So this one dia dah extend sampai 30 Jun. So agak banyak masa you boleh try lah software for the cloud storage ni. Okay, so another thing is dekat selain daripada latest promotion and news, bawah juga you boleh tengok ada latest workshop dan webinar daripada kami lah. So kalau you berminat untuk nak join workshop atau webinar kami untuk masa-masa yang akan datang, you boleh check out dekat sini. So this one akan list down lah apa webinar kami yang akan datang. Okay, so tanpa membuang masa, saya akan proceed to our topic. Okay, so the first tips and tricks yang saya nak share adalah CH space. So CH space ni adalah command untuk allow you to change mana-mana objek yang dipilih and transfer dia sama ada daripada model space to paper space. So kalau mana-mana yang tak faham saya akan tunjuk. So moving on to our AutoCAD. Okay, so the first one CH space. So CH space akan boleh guna dekat dalam layout sahaja. Okay, so apa yang dia akan allow you untuk change dia punya space lah. So kalau kat sini adalah paper space. Okay, so this one will be our paper space. Okay, so kalau you nak edit, just double click kat sini. Baru you boleh edit lah kat dalam ni. Okay, so apa CH space command akan buat, so dia akan allow you untuk change daripada paper space ni ke model space kat atas ni. So kalau kat atas ni you tak nak edit semua sebab dia berada dalam model space. Bila saya masuk dekat dalam paper space kat sini, saya boleh edit lah. Bila saya nak keluarkan dia tak boleh lah sebab dia dalam paper space. So bila saya pakai CH space, enter, select mana-mana objek yang saya nak pilih untuk tukar dia ke yang lain. Oops. Enter. Sekarang berada ni dua objek yang saya select ni sekarang berada dalam model space lah. Okay, so this one, this one will be brace. So kita select. So you boleh nampak lah yang mana yang saya tukar dia daripada sekarang model space lah. So kalau saya masuk balik ke paper space, saya zoom keluar, so you akan nampak lah video objek ni dah berada kat dalam model space. So kalau saya nak letak dekat luar pun boleh jugalah, dia dah berada kat dalam model space. Kita akan nampakkan dalam model sini lah sebab dia dah berada dekat space yang berbeza. Okay, so kalau nak masuk kembali, dia simplikan change space sekali lagi. Kita akan pilih objek yang you select tadi tu. Dan dia akan berada dekat, dia akan masuk balik ke dalam paper space lah. So this one will be easy untuk you nak switch dari model space ke paper space lah kat dalam layout dalam ni. Okay, bila masuk balik kat model space, dia akan masuk balik lah. Okey. Tricks yang nombor 2 adalah burst. Okey, so burst ni actually hampir sama macam explode komen. So perbezaan dia, burst ni allow you untuk kekalkan dia punya attributes lah dekat dalam blok. Okey, so saya akan tunjuk. Kembali semula ke AutoCAD. So maybe saya letak blok mempunyai attributes. Saya select kat sini. Okay, ini adalah dia punya attributes lah. Bila letak information dekat dalam ni. And then saya okay. And then you akan nampak lah information dekat attributes ni. Dah letak kat sini. So saya akan tunjuk perbezaan sama perbezaan untuk burst dan juga explode. Firstly, saya just copy. Okay, so first one, saya nak explain dia. Okay, just type in explode. Okay, you boleh nampak perbezaan dia. Tekan enter. Semua line ni dah explain dia. Kita tengok dia punya attribute dah hilang lah yang information yang you type in tadi. So this one is under LOC, which is location. Kalau saya pakai burst, burst, and then saya punya block, dan you akan nampak lah dia dah export tetapi dia punya information yang saya masukkan tadi tetap simpan. So saya boleh move out and so on lah. So this one will be easy lah. Okay, moving forward. Tips and tricks nombor 3, end copy. Okay, so end copy ni actually almost the same almost the same dengan copy, tetapi dia allow you untuk tarik mana-mana part daripada objek yang dah objek yang berada dekat dalam block lah. So contohnya saya nak copy kat sini, saya select saya punya blok, entire block lah. So if saya just nak circle ni saja, saya boleh just pakai copy lah. So bila saya pakai N C O P Y, saya boleh select mana lah kat dalam blok ni, saya boleh copy. So this one is very easy. So you tak perlu nak export lagi, you tak perlu nak copy secara manual and then export. So this one is very fast lah. Another thing is also they work for X reference. Dia juga berfungsi untuk X reference. So katakanlah saya nak masukkan X reference dekat dalam ni. So tekan X reference. Saya nak letakkan file untuk reference kan. So this one will be my reference. So saya nak copy, of course lah. Saya select, copy semua. Saya just nak copy time benda ni. Saya just simply tekan N C O P Y. Saya boleh select lah mana It means an activity. So this one is very useful lah, very easy. So you tak perlu nak explode, comment and so on. This one akan menjimatkan you masalah. Okay, the next thing is tips and tricks nombor 4, OOPS. So OOPS ni actually allow you untuk undo you punya mistake lah. So sama macam dia punya spelling, oops. Bila saya masuk balik dalam saya punya AutoCAD. So maybe akan allow you untuk undo balik yang mana you delete tanpa you perlu tekan undo yang undo lah. Untuk contohnya bila you tersilap delete and then you buat apa-apa perubahan, changes, yang changes you tak mau undo balik, you just nak undo balik yang you last delete, you boleh pakai oops lah. Okay, so maybe saya just yang ni, kita ni oops, maybe saya ini, then saya buat perubahan. Bisa letak circle kat sini, saya letak line. Dan baru saya teringat saya nak balik yang circle tadi, yang saya tersilap delete tadi. So saya just type in OOPS, saya tekan enter, dia akan ada balik lah. Okay, but this one only useful for the last one yang you tersilap delete tadi. Okay, so kalau previous pun you ada tersilap delete, you dah tak boleh buat lah. So just that one you perlu pakai undo lah. So kalau saya just tekan oops sekali lagi, OOPS, enter, so balik lah. This one is only available for your first mistake. So, kalau you tersilap delete, tak perlu undo, dia just pakai oops. Okay, so for the next one, work with image. So if say kalau you pakai image constantly, so you banyak pakai image yang sama masuk, and then mungkin you perlu settingkan dia, tukar dia punya scale, so repetitif lah, agak memakan masa. So kat sini saya akan tunjuk cara setting image. Bila you masuk sekali image and then you adjust dia punya setting, you boleh pakai dia punya setting untuk file-file AutoCAD yang lain lah. So kembali semula ke AutoCAD. Okay, and then maybe saya nak meletakkan saya punya image kat sini. So before saya masuk, maybe saya nak saya punya image yang mempunyai skala ataupun rotation yang dah setting. So saya pergi ke insert, saya nak saya punya image. Katakanlah inilah image yang saya nak letak. Then of course maybe saya nak tukar dia punya rotation, dia punya skala. So saya boleh just awal-awal save dan akan masuk, saya boleh masukkan lah. So maybe saya nak rotate sini. And then saya letak X. So this is one of the setting lah. So kalau saya banyak benda ni, saya buat sekali saya edit, so membuang masalah. So boleh buat, so just masukkan mana-mana AutoCAD yang kosong, setting, ubah setting and then save lah. And then so maybe this one saya just nak save dekat sini. Saya tekan save and then saya transfer balik. Okay, saya dulu saya boleh transfer balik image yang saya ubah dia punya setting. So simple macam biasa, pergi ke insert, attach saya punya image and then find saya punya location yang saya simpan tadi, open, dan dia akan keluar kat sini lah. So, tengok kat sini setting yang semua saya dah di, semua dah keluar lah. Okay, so maybe saya nak letakkan dalam ni, saya boleh just buka balik. So tak masalah, kalau tersilap pun boleh just undo balik. So maybe saya nak tukar, saya nak adjust punya position. mesin acak ke sini, dia saya save, dia saya masuk balik ke sini, so dia akan keluar prompt dekat sini, allow you untuk update lah. Saya tersedak letak bawah sikit. However, dia akan automatically update lah begitu tempat yang you buat tadi. Okay, so moving on to our next tips and tricks. Okay, so tips and tricks number 6, baseline. So this one is useful untuk create satu line yang sama daripada position asal ada for dimension lah. Okay, so maybe this one saya nak mention kat sini. Kemudian saya nak mention dari titik yang sama, saya nak ke titik yang seterusnya. So saya boleh just pakai simple tekan dim baseline, DIM baseline. Kita tekan enter. So daripada position yang sama, daripada point yang sama, allow you untuk lagi lah. So this one is very fast lah, useful, so you tak tekan setiap kali you nak buat lah. Besides for this linear dimension, also boleh buat kalau you nak cari angle pun boleh juga. So firstly cari punya angle dulu, first angle yang saya letak, kemudian saya tekan dim baseline, DIM baseline, enter. So saya boleh just add more lah dimension yang sangat. So this one is very sangat memudahkan you. Okay, so the next one will be ID. So this one just simple lah, just nak tengok, nak find balik position coordinate based on point lah. So kembali semula ke AutoCAD. So kalau you nak mana-mana koordinat, you boleh just tekan, simply tekan ID, enter, and select kat mana-mana. Select kat mana-mana. And then kat bawah tu, dia akan keluar koordinat lah, XYZ. So, boleh juga, kalau nak snap pun boleh juga. So, saya tekan ID, enter, then saya snap kat sini. Kalau saya nak dia punya koordinat kat sini, just press, and then dia akan keluar lah information for XYZ coordinate. Okay, eccentric dan seterusnya. Nombor 4, auto scale setting. Okay, this one is very useful kalau you nak adjust you punya scale for dimension. Okay, so this one maybe kalau you punya diameter, you nak kecilkan sikit punya dimension size. So maybe saya just tekan dia punya command, which is the dim scale, DIM scale, enter. Okay, and then kat bawah ni you boleh tengok lah, you boleh adjust dia punya value for scale lah. Kalau saya nak the 2 bigger than this one, so simply just tekan 2, enter. Okay, dan scale dah berubah, so saya tak perlu masuk ke annotation, saya pakai dimension yang baru, then dia nampaklah punya scale dah jadi besar lah. So this one is very fast. Kalau you dah simple nak ubah dia punya scale, tak perlu masuk balik dia punya annotation, adjust, so on. So this one is dan how you adjust scale lah yang you nak. Okay, and then say kalau you nak ubah mana-mana scale yang dah you letak, so you boleh just tekan dim style, DIM style, enter, and then kat bawah ni just pilih apply, and then dia akan allow you untuk automatically adjust lah. Maybe saya apply dimension yang saya select untuk dimension ni, just tekan enter. So dia allow untuk update lah on the previous dim scale yang saya setting tadi. So this one is very useful untuk you nak modify dia punya annotation for dimension your size lah. Okay, and then Going for the next tips and tricks. Number 9, overkill. So this one is very easy, very useful kalau you jenis yang perfectionist. Kalau you tak nak you punya lukisan semak-semak, ada beberapa line berada dekat atas line yang sama. So this one akan very useful for you. Dia akan delete mana-mana line yang intersect ataupun line yang duplicate ataupun overlapping. Okay, so saya akan tunjuk kat sini. This one maybe kalau you nak create more lines, so maybe saya base daripada sini adalah 100. So maybe dia punya location dia 100. Saya net balik. Soal lah. Okay, so but however kalau you tengok kat sini akan ada dua line lah. So tak begitu cantik lah. You delete kat sini. Actually ada satu lagi line. So duplicate line ataupun overlapping line. Kalau you just nak simply clear of your overlapping line, just pakai overkill. So just type in OVERKILL. Okay. Saya select all. Enter. Kat sini ada a few more information lah yang you boleh select. So this one saya just select this one kosong. Just tekan OK. Dan you tengok lah. This one delete mana-mana dan yang overlapping lah. So this one is very useful kalau you nak cantikkan lagi lukisan, nak clearkan lagi, tak mahu semak. So maybe saya pakai circle kat sini. Saya ada duplicate circle dekat dalam line yang sama. Okay, saya just select all. So boleh tengok lah kat sini ada 3 circle kat sini. Okay, untuk nak clearkan dia pakai just overkill. Select all. Okay. Dan saya select sini, ada 1 saja circle lah. So dia akan buang mana-mana overlapping. This one also useful for line yang tak sama, tak berada bentuk sama dekat atas satu line. So maybe 4 line ni dia tak begitu berada dekat atas line overall. So one line ada yang lain. This one bila saya pakai overkill akan automatically combine lah. So bila saya tekan dia akan jadi satu lah. So this one akan di lukisan you lebih clear lah. Okay, however kalau you ada color, so maybe saya letak layer yang berbeza. And the first one maybe saya pakai blue. And the second one saya nak pakai layer yang warna merah. Okay, kalau saya pakai overkill, select, saya perlu tick mana-mana yang saya nak ignore lah dia punya properties. So kalau this one dia punya layer yang berbeza, so saya just click dekat punya layer. Okay, then dia akan allow untuk combine lah. So this one will be the first layer yang saya letak. So this one is quite useful untuk nak tekan dia punya image lah. Okay, so for the next one is the QDIM. So this one which is stand for quick dimension. So sama macam dia nama, quick dimension ni allow you untuk letak dimension dengan cepat lah. So this one is very useful, very fast. In QDIM, kita select dia kat mana-mana, kita so dia akan allow you untuk keluarkan dimension dengan cepat lah. So saya just kalau saya nak dalam ni all of the line ni, just type in QDIM, enter, select all yang saya nak, enter. So saya boleh adjust di mana position yang saya nak dia keluar dia punya dimension. So maybe saya nak letak kat sini, so tengoklah automatically select dan juga susun begitu satu straight line lah. This one is very cepat memudahkan kerja lah. Sama juga baru proses kat sini, saya nak quick dimension, QDIM, select all, enter. You akan nampak beratan pun boleh juga. Dia allow you quickly letak dimension. Okay, moving on to our next tips, which is no plot layer. Okay, so no plot layer ni is actually allow you untuk buat apa-apa perubahan you boleh letak layer, tapi kalau you tak nak layer tu berada dekat dalam printing, boleh just set dia ke no plot lah. So maybe this one for no plot layer ni saya tak mau dia keluar dekat dalam printing. Okay, so tekan kat dia layer properties, make sure dia punya plot ni saya just turn off lah. So no plot layer saya turn off. Then bila saya nak print, dia akan keluar lah dekat dalam kertas. So this one is useful maybe kalau you just nak letak apa-apa objek ataupun notes yang you seorang saja you nak tengok, you nak dia print, dia pakai macam ni lah. So bila saya print, dia punya note kat sini lah, note yang warna biru tu. Okay, so kalau saya adjust balik dekat layer kat sini, saya bagi ada balik, so this one dia akan allow untuk keluar balik lah. So bila saya tekan allow, so you boleh tengok lah yang dia punya layer tadi kalau untuk ni keluar kat sini. Okay, dan the last thing is saya nak share adalah orient. Okay, so apa orient akan buat? Dia akan allow you untuk select text sahaja yang untuk you orientate dah. Okay, so mari semula ke AutoCAD. So maybe kalau saya just nak orientate, nak pusing dia punya rotation for text only, you boleh pakai orient lah. Okay, so maybe saya just type in TORIENT, enter, text, enter, saya boleh adjust dia punya orientation lah. So this one is useful kalau you nak select banyak text, you nak bikin pusing sama pakai orientatoran lah. So, just type in TORIENT, saya select all, so saya just nak for the text saja yang tukar dia punya orientation, and then saya boleh just adjust lah. Okay, so for the text only saya akan allow untuk orientation lah. So this one also apply for block. Okay, so block here, kalau saya nak orientate dia, so TORIENT, enter, so saya pilih block, enter. Saya just nak dia punya text saja yang orientate, tapi block saya tak nak orientate, saya lah. This one is very useful kalau you nak orientate for the text only. So then is the last for our tips and tricks. Okay, so kalau ada persoalan boleh just tanya. So saya akan check. So saya rasa ada soalan tadi. Okay, one of the question here is from Hasbun Lulaf, can overkill works on duplicate blocks? So I believe this one can. So I will try. So maybe this one saya just nak letak ini. Sama. Let's see. Yeah. Okay, ada dua blok. Biasa pakai overkill, enter, select all, enter. Okay. So bila saya select semua, just ada satu blok sajalah. So dia akan buang mana-mana duplicate blok. So block so included. Boleh buang juga duplicate. So, any other question? So, that is all yang saya nak share lah. Jadi, kalau tak ada apa question, saya nak share sedikit tentang our system, Acad System helpdesk. Okay, so kalau you nak kemukakan apa-apa persoalan ataupun question, you boleh pergi ke our helpdesk system. Kalau you ada apa masalah, boleh just request kepada kami. Dekat header system ni, akan ada paket system new helpdesk, just klik kat sini. Okay. And then simply continue as guest pun no problem. Again, kat sini bolehlah just fill in your information lah, including your name, your company, email address, so on lah. Okay, and then just take in apa yang persoalan yang you tanya, sama ada you nak tanya pasal kami punya produk, sama ada maybe you ada problem, you nak install, mungkin you ada problem tu nak install, you boleh just request kepada kami, ataupun mungkin you punya AutoCAD ataupun inventor ada error apa-apa, pun boleh juga request kepada kami lah. So kami akan get back to you immediately untuk solve you punya problem lah. So kat sini fill in your details, kalau you nak letak apa-apa information seperti gambar ataupun video pun boleh juga. So, kita just tekan kat sini, set. Okay, so you boleh letaklah gambar ke apa. Dan kat bawah ni pun attach file, kalau ada dokumen yang you nak letak, video, so on pun boleh juga. Then also you boleh just type in the kategori, sama ada you nak tanya daripada kami KL, sales teams or technical team, or kalau you nak tanya daripada Penang technical team, boleh just select kat sini lah. And then just select your priority and then submit the ticket lah. Okay, so I guess that is all from me. Okay, so sebelum saya akhiri saya punya webinar untuk hari ini, so saya akan bagi countdown. So jom kita sama-sama thumbs up. Okay, saya akan bagi countdown from wait, saya akan unshare dulu saya punya screen. Then share. Okay, okay, so okay, saya akan bagi countdown. So 3, 2, 1. Okay, so thank you for your support. I very appreciate it. Okay, so saya cakap tadi, kami juga akan adakan tips and tricks for modul yang akan datang. So kalau you nak tengok kami punya sequel, simply just join kami lah untuk webinar kami yang akan datang. So thank you for today webinar, for joining us. Semoga selamat dalam musim COVID-19 ni. So that is all for me. Thank you very much. Have a nice day.